Kelantan, jumlah mangsa banjir di negeri itu meningkat kepada 856 orang daripada 245 keluarga setakat pukul 6 petang ini, berbanding 501 orang daripada 142 keluarga tengah hari tadi. Menurut aplikasi info bencana Jabatan Kebajikan Malaysia JKM, 11 PPS dibuka melibatkan dua jajahan iaitu 7 di Jeli dan 4 di Kuala Krai. Sementara itu, portal rasmi Jabatan Pengairan dan Saliran JPS melaporkan dua sungai utama di Kelantan berada pada paras bahaya iaitu Sungai Lanas di Air Lanas, Jeli dengan merekodkan bacaan 29.58 meter dan Sungai Golok di Kampung Jenop, Tanah Merah 23.69 meter. Portal rasmi Pengurusan Bencana Jabatan Kerja Raya JKR pula melaporkan jalan yang menghubungkan Jeli Dabong di Kampung Reka, Jeli ditutup kepada semua kenderaan setelah dinaiki air. Di Pahang, jumlah mangsa banjir berkurangan kepada 4,368 orang di 38 PPS di daerah Bentong, Temerloh, Maran, Kuantan dan Maran. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Pahang melaporkan hanya jalan Kampung Belimbing di Maran yang masih ditutup petang tadi, berbanding 6 di 5 daerah pada sebelah pagi. Laman web JPS pula melaporkan Sungai Cerating di Kuantan berada pada paras bahaya dengan trend menurun, manakala 5 sungai pada paras waspada iaitu Sungai Kundang di Maran, Sungai Dong, Raup, Sungai Triang di Cemomoy, Bentong dan Sungai Kuantan di Bukit Kenal serta Sungai Lembing, kedua-duanya di Kuantan. Sementara itu, situasi di Selangor, Negeri Sembilan dan Melaka pula menunjukkan keadaan banjir semakin pulih. Di Selangor, aplikasi info bencana JKM memaklumkan jumlah mangsa di negeri itu kini 466 orang melibatkan 132 keluarga yang ditempatkan di 4 PPS. 4 PPS tersebut adalah Sekolah Rendah Agama Dusun Nanding, 20 orang dan Sekolah Menengah Kebangsaan SMK, Abdul Jalil, 77 orang di Hulu Langat, Stadium Tertutup Kuala Selangor, 201 orang dan SMK Kuala Selangor, 168 orang. Di Negeri Sembilan, mangsa banjir kekal 29 individu manakala di Melaka, Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Melaka LT Kol PA, Cuthbert John Martin Quadra berkata PPS tunggal yang menempatkan mangsa banjir di Jasin telah ditutup pada pukul 2 petang tadi.